InsyaAllah pada pagi ini kita teruskan ayat 71 surah Al-An'am. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadhurruna wa nuraddu 'ala a'qabina ba'da idh hadana Allah alladhi istahwathu asy-syayatin fil ardi hayrana lahu ashabun yad'unahu ilal huda tina qul inna hudallahi huwal huda wa umirna linuslima lirabbil alamin." Jadi ayat ini 71 kita telah pun dari sudut tafsiran kita telah pun tafsir ayat ini. Assalamualaikum Ustaz, boleh masuk? Waalaikumsalam Haji Alim. Ahlan wa sahlan. Kita baru saja mula Haji Alim. Baru lepas mukaddimah. Jadi minggu lepas, minggu sebelum ini, kelas kita sebelum ini telah sampai pertengahan ayat 71 dan kalau tak silap saya sehingga firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kalladzi istahwathu syayatinu fil ardi, sampai i'rab, ayat tengah ayat 71. Jadi pada hari ini kita akan baca balik secara ringkas i'rab dan kita akan teruskan dengan i'rab ayat seterusnya, sambungan ayat 71 ini iaitu kalladzi. Jadi secara ringkas sebelum ini kita telah pun i'rab qul amrun sakin wal fa'il anta. Jadi saya rasa tak perlulah kita ulang lagi dari sudut i'rabnya. Jadi secara ringkasnya qul itu adalah fi'il amar dan sakin, lam itu baris mati, wal fa'il anta, dan fa'il di dalam qul itu iaitu anta. Katakanlah dan siapa yang perlu berkata iaitu anta, awak, kembali kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katakanlah wahai Muhammad. Alif lil istifham inkari, lil istifham inkari maknanya ayat yang ada selepas hamzah istifham ini bukannya soalan tetapi ingkar ataupun nafi, ingkar ataupun nafi. Maknanya kalaulah selepas itu disebut nad'u min dunillah, maknanya kami tidak menyeru selain daripada Allah. Jadi hamzah selepasnya nad'u. Apakah kami menyeru selain daripada Allah? Jadi bila alif hamzah itu ingkari, jadi kita tafsir ayat ini adalah kami tidak akan menyembah ataupun menyeru selain daripada Allah. Idan alif hamzah al-istifham inkari, nad'u mudhari' marfu' bid-dhammah muqaddarah 'ala al-waw. Telah pun kita huraikan apa maksud dhammah muqaddarah, iaitu pada huruf waw ini seolah-olah ada baris hadapan tetapi tidak dinyatakan, hanya seolah-olah ditakdirkan ia ada kerana tidak dapat dinampakkan ataupun dijelaskan, disebut dhammah tersebut kerana ada huruf waw, kerana fi'il ini adalah fi'il mu'tal akhir. Wal fa'il mustatir, dan fa'ilnya di mana setiap fi'il perbuatan ada fa'il, pelaku. Jadi pelakunya di mana? Pelakunya adalah mustatir. Mustatir ini ada satu istilah dalam ilmu nahwu. Dia ada mustatir, dia ada baris. Bila disebut mustatir, maknanya fa'il itu tersembunyi, tak nampak, tidak disebut pun. Dan bila disebut baris, maknanya nampak, disebut. Jadi di dalam nad'u ini ada dhamir, iaitu nahnu. Tandanya nun, nun di pada fi'il mudhari' nad'u itu ada nun di depannya, iaitu menunjukkan ada fa'il dia, ada dhamir, dan dhamir itu adalah fa'il dan dia tidak nampak. Tidak nampak itu istilahnya ataupun perkataannya di dalam nahwu Arab disebut mustatir. Jadi mustatirun itu maksudnya tak nampak dan takdirnya ialah nahnu. Jadi nahnu maknanya kami, nad'u kami menyeru. Jadi kami itu tidak disebut di dalam fi'il mudhari' ini. Jadi bila tidak disebut, tidak nampak, tidak nyata, maka diguna istilah mustatir.
Dia punya lawannya adalah baris. Baris. Kita akan jumpa kalau kita belajar nahwu Arab, dia ada baris. Baris ini nampak, contohnya saya sebut nahnu. Nahnu. Jadi nahnu itu jelas. Nampak. Ditulis dan juga disebut. Nahnu, kemudian mustatir. Mustatir ini tersembunyi, tidak nampak, tidak ditulis dan juga tidak disebut. Yalah, bila tidak ditulis maknanya dia tidak disebutlah. Jadi dia tersembunyi. Contohnya saya sebut nad'u seperti di dalam ayat itu. Nad'u. Di dalam nad'u itu ada dhamir nahnu. Tetapi dia mustatir. Dia tak nampak. Jadi disebut mustatir dan lawannya adalah baris. Barizun. Mustatirun tak nampak, barizun nampak. Ada satu lagi kadang-kadang kita jumpa zahir, kemudian kita jumpa dhamir. Zahir ini maknanya isim yang zahir, contoh Muhammad, dan dhamir contohnya huwa. Jadi dua-duanya isim zahir. Zahir maknanya nampak, ataupun dia bukan dhamir, dia bukan ganti nama, dia adalah nama, contohnya Muhammad. Muhammad ni nama orang kan, kalau kita nak sebut benda pun boleh. Contohnya saya sebut masjid. Masjid. Jadi ini isim zahir. Kadang-kadang kita tak guna isim zahir. Isim nama tu kita tak guna, kita gantikan dengan dhamir, iaitu ganti nama. Jadi dhamir adalah huwa. Jadi kalau jumpa mustatir, maknanya ganti nama yang ada di dalam fi'il ini. Dia tak nampak. Dan bila disebut baris, maknanya ganti nama yang jelas, nampak. Bahkan disebut, ditulis. Contohnya nahnu. Bila kita jumpa zahir, lawan kepada dhamir. Zahir maknanya isim kata nama yang tidak diganti dengan ganti nama. Contohnya Muhammad al-Masjid. Dan lawannya adalah dhamir. Dhamir ini maknanya ganti nama, iaitu contohnya huwa, nahnu dan sebagainya. Jadi mustatir takdiruhu nahnu. Min dunillah muta'alliqani bi nad'u. Allah mudhafun ilaih. Min dunillah. Min huruf jar, dun adalah majrur wa huwa mudhaf, dan Allah mudhafun ilaih. Ma mausul, isim mausul, dan menunjukkan ataupun diterjemahkan apa-apa ataupun sesuatu. Sakin iaitu alif itu tidak diletak baris, dibaca ma, tidak dibaca ma'a, tetapi dimatikan alif itu. Fi mahalli nasab maf'ulun bih, dan kedudukannya dari sudut i'rab ialah mansub kerana dia adalah maf'ulun bih. Min dunillah maknanya nad'u ma. Nad'u fi'il dan fa'il. Mana maf'ulun bihnya? Iaitu ma. Kemudian la nafiyah yanfa'u mudhari' marfu'un. Fi'il mudhari' hukumnya marfu', dan la nafiyah ini dia tidak berfungsi dari sudut i'rab. Dia tidak menjazamkan, dia tidak menjazamkan fi'il mudhari', dia tidak menasabkan fi'il mudhari', dan dia kekalkan fi'il mudhari' dengan hukum marfu'. Jadi yanfa'u mudhari' marfu'. Mana fa'ilnya? Fa'il juga adalah mustatir, tetapi tidak disebut di sini. Iaitu di dalam yanfa'u. Yanfa'u ada di dalamnya adalah huwa. Jadi fa'ilnya adalah huwa, ada di dalam yanfa'u. Jadi setiap fi'il mudhari' ini dia ada dhamir kat dalam. Kita pun telah pelajari, setiap fi'il dia ada dhamir. Dhamir di dalam fi'il tersebut. Dan kita akan kenali dengan huruf yang ditambah. Huruf yang ditambah pada awal dan juga akhir dia. Kalau yanfa'u, jadi dhamir yang ada kat dalam tu adalah huwa. Kalau yanfa'u, dhamir yang ada kat dalam tu adalah huwa. Jadi bagi yang dah belajar fi'il tu, dia akan tahu dengan sendiri. Kenapa? Kerana ada ya di depan tu. Bila ada ya, maknanya huwa. Kalau ada nun,
ada nahnu. Bila ditambah nun, maknanya ada nahnu kat dalam tu, domainnya. Bila diletak alif, anfa'u contohnya, di dalamnya ada saya. Tidak begitu. Jadi yanfa'u fi'il mudhari', di dalam itu ada dhamir. Dhamir itulah kita panggil dhamir mustatir, dan dia adalah fa'il hukumnya. Dia adalah pelaku. Yanfa'u, nanfa'u, anfa'u. Dan kalau ditambah alif nun jadi dua. Kalau ditambah waw nun jadi banyak, ramai. Yang fa'ani jadi huma, kalau yang fa'una jadi hum. Jadi huruf yang ditambah di awal dan akhir itu dia menggambarkan ataupun membayangkan di dalamnya ada dhamir tertentu. Sama ada huwa, sama ada huma, sama ada hum, sama ada ana, sama ada nahnu. Jadi perbahasan dari surah ini kita perlu pelajari fi'il, fi'il sama ada madin ataupun mudhari' ataupun fi'il amar. Jadi yang fa'u di dalamnya ada wa huwa, dan na maf'ulun bih, yang fa'una. Yang fa'una. Jadi na itu adalah maf'ulun bih. Na itu adalah dhamir muttasil fi mahalli nasab maf'ulun bih. Dhamir muttasil ini tak sama dengan dhamir munfasil. Na itu dhamir muttasil, dhamir munfasilnya adalah nahnu. Jadi setiap dhamir tu yang kita belajar kan ada 14 dhamir, huwa, huma, hum, siapa, ana, nahnu, dia ada dhamir muttasil. Jadi na ini adalah dhamir muttasil fi mahalli nasab maf'ulun bih. Wa huruf ataf la nafiyah, sama macam tadi. Wa ataf la nafiyah yadurruna mithlu yanfa'una. Wa atifah ataf lagi nuraddu mudhari' mabni lil majhul. Wa naib fa'il mustatir nahnu. Jadi nuraddu ini kalau ikutnya dia, kalau kita nak tukar kepada maklum, kita boleh letak fa'il dia adalah musyrikun. Raddal musyrikun al-muslimin, ataupun raddana al-musyrikun. Orang kafir musyrik telah mengembalikan kami. Mengembalikan kami kepada agama lama, ala aqabina. Jadi di sini dia mabni lil majhul. Jadi wa huruf ataf nuraddu mudhari' mabni lil majhul, dan naib fa'ilnya adalah dhamir mustatir yang ada pada nuraddu, fa'il mudhari' juga. Ala aqabina muta'alliqun bi nuraddu. Ala aqabina ini jar wa majrur, jadi dia ta'alluq kepada nuraddu. Na mudhafun ilaih, ala aqabi, ala huruf jar, aqab adalah majrur wa huwa mudhaf, dan na dhamir muttasil fi mahalli jar mudhafun ilaih. Ba'da zarfun mansubun. Ba'da ini adalah zaraf. Zaraf ini kata nama menunjukkan masa. Ba'da selepas. Mansub hukumnya mansub, dibaca dengan dal itu bari atas, ba'da. Setengah zaraf kalau ikut hukum zaraf asalnya dia adalah mansub. Tak kira lah zaraf zaman ataupun zaraf makan, dia adalah isim menerangkan masa ataupun tempat, dan hukumnya adalah mansub. Hukumnya adalah bari atas. Jadi kalau kita jumpa lailan ataupun sabahan ataupun ba'da ataupun qabla ataupun al-ana, semua itu adalah zaraf, dan ba'da ini adalah zaraf zaman, masa. Mansub hukumnya muta'alliqun bi nuraddu, juga ta'alluq dia adalah pada nuraddu. Id zaraf, id ini adalah zaraf juga, zaraf zaman, lil madi, dan zaman itu, masa itu adalah merujuk kepada masa lepas. Id, ketika. Fi mahalli jar mudhafun ilaih, ba'da id. Huda madin mabniyun 'ala al-fath al-muqaddar 'ala al-alif. Huda ini adalah fi'il madin, dan dia huda ini fi'il madin, dan fi'il madin ini dia mabni. Fi'il yang mu'rabnya hanya satu saja, fi'il mudhari'. Selain daripada fi'il mudhari' dia mabni.
Mabni maksudnya dia tidak ada hukum marfu', tak ada hukum mansub, tidak ada hukum majzum. Jadi fi'il madhi ini kita tak sebut madhi marfu' bid dhammah, tak ada. Ataupun madhi mansub, madhi majzum, tak ada. Jadi kita akan sebut madhi mabni. Dan kita lihat huruf yang ketiga. Kalau dia huruf mati, mabniun 'ala sukun. Kalau dia baris atas, mabniun 'ala al-fathah. Jadi kita lihat huruf yang ketiga pada fi'il mudhari' bagi fi'il yang 3 huruf. Contohnya saya sebut daraba. Huruf yang ketiganya adalah ba, huruf ketiganya adalah ba. Nampak kan? Jadi kita sebut apa? Kita sebut mabniun 'alal fathi. Dia baris dia mabni, di barisnya kekal tetap atas barisnya baris atas. Kadang-kadang daraba ini bersambung dengan tu, contohnya darab tu, bersambung dengan tu. Bila bersambung dengan tu kita sebut mabniyun. Tengok huruf yang ketiga mati, mabniyun 'ala as-sukun, kan huruf yang ketiga. Jadi madhin pada fi'il madhin ini dia mabni. Dan bagaimana kita nak kata mabni dengan baris atas ke mabni dengan baris mati, kita lihat huruf yang ketiga. Contoh lagi, darabata. Darabata. Ini darabtu dia mabniun 'ala sukun, baris mati. Kalau darabata iaitu anta, anti, antuma bagi perempuan. Darabata huma bagi perempuan. Kalau ia darabat. Ia darabat. Kalau huma darabata. Tidak begitu. Jadi bila kita nak i'rab dia, kita sebut mabniyun. Tengok huruf yang ketiga. Huruf sebelum huruf dhamma muttasil. Dhamma fa'il. Tengok huruf yang ketiga. Jadi kalau huruf atas jadi mabniyun 'alal fathi. Kalau huruf barisnya di mati, baris mati. Kalau di atas kekal dengan 'alal fathah atau fathi. Begitulah cara kita nak i'rab fi'il madhi. Jadi dia adalah mabniyun. Mabni ini lawannya mu'rab. Jadi dia tidak berubah barisnya. Dan lihat huruf yang ketiga ataupun lihat huruf sebelum dhamir fa'il itu. Jadi kalaulah dia baris atas, mabniyun 'alal fathi. Kalau baris mati, mabniyun 'alas sukun. Kalau baris atas contohnya daraba, sama, mabniyun 'ala al-fathi. Dan huda ini dia adalah fi'il madhin dan mu'tal, ada alif maksurah di akhir. Jadi di i'rab mabniyun 'ala fathah atau fathati muqaddarati, fathati muqaddarah. Muqaddarah itu seolah-olah ada barisnya di atas kat situ, tetapi tidak dapat dinyatakan kerana dia adalah fi'il mu'tal. Okey, jadi yang itu saya dah huraikan sebelum ni. Cuma yang mabni tu, yang mabni tadi rasanya belum lagi. Jadi tengok kepada huruf yang ketiga. Madhi mabniyun 'ala al-fathi muqaddar 'ala al-fathi al-muqaddari 'ala al-alif. Alif maksurah yang ada pada huda. Huda itu adalah maksudnya petunjuk. Hada bukan huda. Hada, id hada. Kalau huda jadi isim pula. Jadi hada itu adalah fi'il madhin dan na adalah maf'ulun bih. Hada fi'il madhin dan na itu adalah maf'ulun bih. Hada na. Allah adalah fa'il marfu'. Allah itu adalah fa'il. Jadi hada telah memberi petunjuk. Siapa yang beri petunjuk? Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mana objeknya? Siapa yang dapat petunjuk? Iaitu kami. Jadi kalau kita nak terjemahkan, kita tengok balik. Katakanlah wahai Muhammad,
kami tidak akan menyeru selain daripada Allah yang tidak ia memberi manfaat kepada kami dan ia juga tidak memberi mudarat kepada kami. Wa nuraddu, dan kami juga tidak akan kembali ala aqabina kepada agama kami selepas Allah Taala telah memberi petunjuk kepada kami. Ya, itu lebih kurang dia punya maknanya. Jadi Allah Taala menyuruh Nabi Muhammad berkata, menjawab, sebabnya kita dah tafsir sebelum ini, musyrikin Mekah mahu mereka yang memeluk Islam kembali kepada agama lama, murtad. Jadi apa yang kamu perlu jawab kepada mereka, wahai Muhammad? Jadi Allah Taala minta Nabi beritahu kepada mereka, kami tidak akan menyeru selain daripada Allah. Kenapa? Alasannya kerana selain daripada Allah ini berhala ataupun selainnya, dia tidak dapat memberi manfaat dan juga tidak berkuasa memberi kemudaratan kepada kami. Dan katakanlah juga, wahai Muhammad, kami tidak akan kembali kepada agama yang sebelum ini. Maksudnya agama jahiliah, agama berhala, menyembah berhala. Kenapa? Kerana Allah Ta'ala telah memberi petunjuk kepada kami. Allah Ta'ala telah memberi petunjuk kepada kami. Jadi itu lebih kurang dua benda yang diminta oleh Allah SWT supaya Nabi menjawab kepada musyrikin Mekah yang mendesak supaya umat Islam ataupun pengikut Nabi Muhammad SAW, muslimin al-awail yang awal, mereka murtad kembali kepada agama jahiliah. Okey, jadi rasanya sampai kat situ minggu kelas kita sebelum ini, dan pada hari ini kita akan teruskan dengan i'rab kalladhi. Kalladhi mana tadi kalladhi kalladhi muta'alliqani bihal min fa'il nuraddu. Hairan nak mula ya? Apa doktor? Hairan mula lah ya? Belum lagi, belum sampai lagi Kita sampai mana doktor? Saya pun dah terlupa dah. Kat saya tulis sini 18 bulan 1 pada fill out di Fil ardi. Okey, sampai ke situ. Tak apa, kita baca sikit lagi. Kalladhi muta'alliqani bihalim min fa'il nuraddu. Jadi nuraddu itu ada fa'il kat dalam tu, nahnu. Jadi kalladhi ini dia bergantung kepada nahnu tersebut. Kami kembali kepada agama kami kalladhi. Jadi kalaulah kami itu kembali, samalah seperti. Jadi ka itu adalah tashbih, huruf tashbih. Jadi di sini ada perumpamaan yang kita telah pun huraikan sebelum ini, perumpamaan yang Allah Ta'ala guna perumpamaan dengan beberapa perumpamaan. Contohnya syaitan, orang musyrikin Mekah yang menyeru, musyrikin Mekah yang menyeru ataupun yang meminta supaya Muslim murtad itu, dia seperti syaitan. Kita telah pun tafsir sebelum ini. Dan juga hairan, dalam keadaan hairan, tidak tahu punca, itu adalah kekufuran. Allah Ta'ala untuk tashbihkan. Jadi ada 4 lebih kurang tashbih, telah pun kita huraikan sebelum ini. Jadi kalladhi muta'alliqani bihal min fa'il nuraddu. Istawa itu adalah madin mabniyun 'ala al-fathil muqaddar 'ala al-alif mahdhufah. Istahwa kalau ikutnya ada wa, kalau ikutnya ada alif tetapi telah dibuang kerana ada dua mati. Ada kalau ikutnya istawa, kemudian ada ta, istawat, kalau ikutnya macam itulah. Tetapi bila ta itu mati, alif maksurah itu pun mati, maka dibuang alif maksurah, maka dibaca dengan istahwat. Kalau ikutnya dia adalah istahwa. Saya tarik, mungkin ada yang tak join minggu kelas kita sebelum ini jadi dia dia ada macam tu, istahwa campur dengan ta mati. Jadi kita baca dengan macam tu lah, lebih kurang. Ada alif lah, ada alif. Jadi akhirnya alif ini dibuang. Alif ini dibuang kerana ada jumpa iltiqa, bertemu dua baris mati.
Jadi kena buang salah satu, jadi dibuang alif maksurah itu. Jadi akhirnya dibaca dengan istahwat. Istahwat. Dibuang alif tu, tak ada fungsi pun. Kalau letak pun tak ada bunyi pun. Istahwat. Istahwat. Jadi buang terus jadi istahwat. Itu maksudnya muqaddarah alal alif. Muqaddarah alal fathil muqaddari alal alif mahdhufah. Jadi istawa ini ada alif, dan alif yang dibuang itulah sebenarnya ada baris atas, tetapi tidak dizahirkan, dia muqaddar saja. Ta li ta'nis, ta itu ta'nis, ta ini kita panggil ta ta'nis as-sakinah. Jadi kalau kita belajar fi'il madin, dia ada nun niswah, dia ada nun niswah, dia ada ta ta'nis as-sakinah, dia ada ya'ul mukhatabah, ya mukhatabah fi'il mudhari'. Jadi fi'il madhi dia ada nun an-niswah, contoh kita sebut dhahabna. Contoh lagi dia ada apa tadi, ta'nis as-sakinah, contohnya kita sebut dhahabat. Jadi istahwat itu adalah ta'nis ta'nis as-sakinah, dia menunjukkan hiya, dia menunjukkan hiya. Istawathu itu adalah maf'ulun bih, syayatin fa'il marfu' bi dhammah. Syayatin ini jamak kepada syaitan, jamak kepada syaitan, jadi disebut syayatin. Jamak taksir. Fil ardi muta'alliqun bi istahwathu. Ini sampai ke sini ya. Fil ardi ini jar wa majrur. Kat mana dia kembali? Kembali kepada istahwathu. Jadi kalau kita nak buat ayatnya, kita sebut macam ni. Kita buat satu-satu. Istahwathu. Istahwathu fil ardi. Ardi ya. Istahwathu syayatin. Kalladhi apa yang berlaku pada Nabi dan juga masyarakat umat Islam di awal dakwah Nabi SAW, seperti kalladhi istahwathu syayatin fil ardi, ini dia ta'alluq kepada istahwathu. Istahwathu ini kita dah terjemah sebelum ini, seperti syaitan telah menyesatkan ataupun menyebabkan seseorang. Hu itu seseorang. Syaitan telah menggelapkan ataupun menyesatkan seseorang fil ardi, di bumi. Di bumi itu dia ta'alluq kepada istahwathu. Ataupun yang kedua, ta'alluq kat mana? Fil ardi ini bi mahfuz hal min maf'ul istahwathu. Bi mahzuf hal, ada hal tetapi tidak disebut daripada maf'ul istahwathu. Maf'ulnya adalah hu. Okey, kita buat yang kedua pula. Kalladhi istahwathu. Hu ini adalah maf'ulun bih. Hu ini adalah maf'ulun bih. Okey. Kemudian syaitan, asyayatin fil ardi. Ardi. Okey, fil ardi. Fil ardi yang kedua pula, ataupun ini pendapat dari sudut i'rabnya begini. Pendapat fil ardi dia ta'alluqnya kepada hu ni. Tapi hu ini dia ada hal dia. Mungkin kita boleh takdirkan kainan. Kainan. Ini saya takdirkan, kainan ini hal kepada hu. Istahwathu telah menyesatkan dia syaitan, telah menyesatkan dia syaitan, dan dia itu kainan dalam keadaan fil ardi, ada di muka bumi. Jadi kainan ini kita boleh takdirkan dia adalah hal. Jadi kat mana fil ardi ini ta'alluq kepada hal kainan, hal pada
hal kainan ini, dan hal ini adalah milik dia punya tuannya adalah hu, maf'ulun bih. Okey, jadi disebut apa? Au bi maf'ul bihal mahdhuf min maf'ul istahwathu. Jadi istahwathu ini dia ada fi'il, istahwat ini fi'il. Kemudian dia ada fa'il syaitan, dia ada hu. Hu ini adalah maf'ulun bih. Jadi maf'ulun bih itu ada hal, iaitu kainan tidak disebut, dan kainan itulah tempat fil ardi bergantung. Bergantung ataupun ta'alluq. Okey, apa lagi dia sebut? Au bimahdhu hal min ad-dhamir mustakin fi hayran. Hayran itu sebenarnya dia hal, tetapi hayran ini dia sifat musyabbahah. Dia orang panggil apa? Dia sifat dan dia seperti fi'il. Apabila sifat musyabbahah bil fi'il, maknanya dia ada dhamir kat dalam tu. Sebenarnya kita pun mungkin kita dah jumpa sebelum ni, isim fa'il, isim maf'ul, sifat musyabbahah, semua itu adalah hukumnya seperti fi'il. Jadi kalau kita jumpa hairan ataupun hair ataupun apa-apa saja isim maf'ul, isim fa'il, jadi sebenarnya dia fungsinya lebih kurang fi'il, musyabbah bil fi'li ya. Jadi di situ disebut bimahdhu hal min ad-dhamir, daripada dhamir mustakin yang ada pada kalimah hairan. Jadi kalau yang ini kita boleh apa? Kita boleh buat ayat. Saya copy paste saja. Kalladhi istawathu syaitan hayrana fil ardi. Okey, kita fil ardi ini dia merujuk ataupun ta'alluq kepada dhamir di dalam hayran. Di dalam hayran ya. Dhamir mustakin fi hayran. Jadi fil ardi di mana ta'alluqnya? Ta'alluqnya pada huwa. Seperti syaitan yang telah menyesatkan seseorang dalam keadaannya adalah hayran, kehairanan, ataupun di dalam keadaan tidak tahu, dalam keadaan tidak tahu punca. Apa kita nak terjemah bahasa Melayu? Bahasa Melayu pun hairan ini sebenarnya Arab sebut, Melayu sebut hairan. Dalam keadaan kehairanan ataupun tidak tahu ke mana pangkal dan juga hujung, tak tahu matlamat, tak tahu ke mana pengakhirannya. Jadi hairan ini adalah hal juga, dan di dalam ni ada dhamir mustaqim, dan fil ardi ini bergantung ataupun ta'alluqnya pada dhamir tersebut. Jadi ada tiga, fil ardi ini ada tiga pendapat. Fil ardi ini kat mana dia nak ta'alluq, kat mana dia nak bergantung. Jadi kita dah belajar sebelum ni, maknanya fil ardi ini jar wa majrur, dia mesti bergantung kepada satu perkataan yang ada, yang kuat, yang boleh tempat dia bergantung. Jadi pertama dia bergantung pada perkataan, pada fi'il istahwathu. Yang pertama. Kemudian yang kedua, mungkin juga tempat bergantungnya adalah pada hal kainan. Hal pada maf'ulun bih. Iaitu kainan, saya takdirkan kainan. Dan yang ketiga, mungkin boleh jadi juga dia bergantung kepada hairan. Hairan ini berada di depan dia tetapi dikembalikan, diletak di belakang. Hairan ini ada huwa, ada dhamir. Jadi dhamir ini merupakan tempat bergantungnya jar wa majrur, iaitu fil ardi. Ada tiga. Jadi kita cuba terjemah. Seperti seseorang yang syaitan telah menyesatkannya di muka bumi ini. Itu maksud yang pertama. Yang kedua, seperti seseorang yang syaitan telah menyesatkannya dalam keadaannya dia berada di muka bumi. Ini kalau kita nak terjemahkan yang kedua, kainan, hal.
Dan yang ketiga, seperti seseorang yang syaitan telah menyesatkannya dan seseorang itu dia berada dalam keadaan kehairanan di muka bumi. Dhamir fil ardi ini merujuk kepada dhamir yang ada pada hairan. Lebih kurang saja, tetapi biasalah bila dari sudut bahasanya dia cuba untuk sempurnakan ayat ini supaya lagi cukup rukunnya dan juga lengkap ayat tersebut. Jadi diletak ta'alluq kepada 3 bentuk ini. Jadi itu adalah fil ardi. Ada lagi ke? Tak ada. Minad dhamir mustaqin fi hairan. Dan hairan itu adalah hal mansub. Hal hukumnya mansub. Minad dhamir maf'ul fi istahwathu. Jadi kalau kita kata hairan ini hal, mana tuannya? Tuannya adalah ada pada hu tersebut. Ada pada hu. Kita tengok. Kita tengok. Kalladhi istahwathu syayatin hairan. Ini ayat yang asalnya begini. Seperti seseorang yang telah disesatkan dia oleh syaitan, dan dia yang telah disesatkan itu dia berada dalam keadaan kehairanan. Kehairanan maknanya tidak tahu matlamat hidup, sesat, boleh kita terjemahkan. Jadi hairan ini hal ini kembali kepada dhamir itu tuannya adalah hu tersebut. Jadi kalau orang tanya kita, siapa yang hairan? Bukan syaitan yang hairan, orang yang disesatkan oleh syaitan itu. Bila disesatkan, dia menjadi gelap gelita, kehairanan, sesat, tidak tahu matlamat hidupnya, tenggelam punca. Jadi berada dalam kegelapan. Jadi hairan ini, tuan dia adalah hu. Beres, insyaAllah. Sahibul halnya adalah hu tersebut. Dan hukumnya adalah mansub minad dhamir maf'ul fi istahwathu. Dhamir dia tu hu itulah, hu itu adalah maf'ulun bih. Kalau kita nak buat, kalau kita nak buka ayat ni, kita nak buka ayat ni, kita nak letak fa'il kemudian maf'ulun bih. Jadi mungkin kita boleh buat macam ni. Istahwat asyayatin kemudian kita letak al-muslim. Macam tu. Kita cuba buat ayat biasa. Allah Taala tak gunalah ayat ni. Ini kita nak mudah untuk faham dari sudut bahasa Arabnya. Jadi istahwat itu dia adalah fa'il. Mana fa'ilnya? Fa'ilnya adalah syaitan. Dan mana maf'ulun bih? Maf'ulun bihnya adalah muslim. Maf'ulun bih. Objek. Jadi telah disesatkan. Siapa yang sesatkan? Iaitu syaitan. Siapa yang menyesatkan? Yang menyesatkan adalah syaitan. Dan siapa yang kena sesat ataupun disesatkan? Iaitu muslim. Jadi muslim ini telah ditukar kepada dhamir. Dhamir iaitu hu. Jadi apabila ditukar kepada dhamir, jadi ayatnya adalah istahwathu asyaitan. Istahwathu asyaitan. Jadi hu ini diletak di awal sebelum fa'il. Sebab tak boleh letak istahwat syayati nahu, tak boleh macam tu. Jadi apabila muslim ini telah ditukar kepada dhamir, jadi maf'ulun bih itu telah diawalkan, telah diletak di awal sebelum fa'il. Jadi hu dhamir ni. Nampak kan? Jadi istahwathu syayatin. Yang atas ni istahwat asyayatinu al-muslimah.
ada maf'ulun bih. Apabila maf'ulun bih itu ditukar menjadi dhamir, maka dhamir itu diletak pada istahwathu. Dan hayran, hayran ada selepas itu. Jadi kalau kita guna ayat yang ke atas ni, jadi mudahlah kita nak nampak. Hayran ini tuannya adalah Muslim. Muslim ini. Siapa yang berada dalam keheranan, iaitu Muslim. Bila ayat yang kat bawah ini, hayran, jadi takkanlah hayran ini kembali kepada syaitan, tidak. Jadi dia kembali kepada dhamir, dhamir ini. Dhamir ni, dhamir yang ada pada ni. Jadi tuan kepada hayran adalah hu. Dan hu ini asalnya adalah Muslim ataupun seseorang Muslim. Jadi kalau kita buat ayat yang atas ni, hayran ini tuannya adalah Muslim. Dan ayat di dalam Al-Quranul Karim, hayran ini pemiliknya, siapa yang hayran adalah hu, iaitu maf'ulun bih, di mana maf'ulun bih ini bentuknya adalah dhamir, maka diawalkan, diletak sebelum jadi itu lebih kurang. Istahwathu ini asalnya adalah hawa. Asalnya adalah hawa. Hawa ni adalah hawa kita lah, kehendak. Kita Melayu pun ada sebut hawa nafsu. Jadi istahwathu menggunakan wazan istaf'ala, maknanya syaitan mahu ataupun minta seseorang mengikut kehendak syaitan. Jadi apabila seseorang itu ikut kehendak syaitan, macam mana keadaannya? Hayran. Keadaannya dalam keadaan tidak tahulah punca dia, ataupun dalam keadaan sesat. Jadi istahwathu itu asalnya adalah hawa, iaitu kehendak. Jadi syaitan telah meminta ataupun memujuk atau menjadikan seseorang mengikut kehendaknya, kehendak syaitan tadi. Jadi bila seseorang itu mengikut kehendak syaitan, dia akan berada dalam kehayranan. Kehayranan di sini maknanya sesat ataupun tidak tahu matlamat hidupnya. Bahawasanya dia sebenarnya ada hari akhirat yang akan dikira segala amalannya dan ditentukan syurga neraka. Jadi itu lebih kurang makna dari sudut fi'il hawa tu. Jadi tak soal Asif Ustaz. Ya, fadhal Haji Ruzlan. Asif Ustaz. Fadhal. Ini soal. Jadi istahwat syaitannya muannas syaitan. Sebab jamak taksir. Oh, jamak taksir. Oh, syayatin jamak taksir. Oh, dia jamak taksir, tapi jamak taksir makna syaitan apa bukan ghairu akal lah. Syaitan. Dia bukan berakal lah. Ya, manusia saja ada akal kan? Ya. Maknanya dikira syaitan ni bukan dia tak ada ghairu akal lah. Jadi muannas itu kerana jamak taksir tadi. Semua benda ataupun jamak taksir yang bukan manusia, jadi kita letak muannas. Hukum dia sudah bahasanya. Itu yang jadi istahwat tu. Kalau tidak jadi istawahu ataupun istawahu syaitan. Okey, terima kasih Haji Ruzlan. Saya pun tak perasan tu diguna muannas ini kerana jamak taksir. Okey. Wazan dia adalah istaf'ala. Dan bila wazan istaf'ala ada makna talab, minta. Bila minta maknanya syaitan dia pujuk. Dia pergi kepada seseorang, dia kata kamu murtadlah. Kamu kembalilah kepada agama kamu. Kamu jangan ikut lagi Nabi Muhammad ataupun Islam. Jadi perbuatan itu sama dengan musyrikin Mekah. Mereka telah memujuk. Mereka telah meminta. Bahkan musyrikin Mekah ini bukan tahap meminta, mereka memaksa. Dan paksaan itu sebagaimana yang kita telah pelajari, sehingga ke tahap bunuh, mencedera, membunuh, seperti Sumayyah, Yasir, semua itu telah dibunuh. Ammar, Sumayyah dan Bilal bin Rabah dipaksa diletak batu di atas perutnya supaya murtad. Jadi banyak lagi mereka yang memeluk Islam, mereka dipaksa, dipujuk, digertak ataupun diancam supaya kembali kepada agama jahiliyah, menyembah berhala. Jadi diguna istahwathu syayatin itu perumpamaan sebagaimana orang kafir itu memujuk ataupun meminta atau memaksa
supaya mereka yang awal memeluk Islam kembali murtad, kembali kepada agama yang lama. Okey. Kita nak habiskan ayat ni dah lama dah. Tak boleh panjang-panjang sangat, galik pula rasa. Kemudian lahu muta'alliqun bi mahdhuf khabar muqaddam. Ashabun mubtada muakhar. Mahzuf ya, khabar dia tak ada. Jadi kalau kita buat ayatnya, ayat ni dia kena ada mubtada khabar kan. Jadi lahu ashabun. Lahu ashabun. Ashabun itu mubtada muakhar. Mana khabarnya? Khabarnya adalah tak ada. Kalau kita nak buat ayatnya, kita buat ashabun. Kita guna kainun, kainun juga. Kainuna lahu. Mubtada dan khabar. Jar wa majrur itu ta'alluq, dia lahu tu jar wa majrur. Jadi ashabun itu adalah mubtada muakhar. Lahu di i'rab apa? Di i'rab dengan apa tadi? Mana tadi ni? Muta'alliqun bi mahdhuf khabar. Jadi mana khabar dia yang tidak ada itu saya takdirkan kainuna. Jadi apa tadi? Syaitan telah memujuk supaya seseorang itu sesat sehingga keadaannya menjadi dalam kehairanan, dan pada masa yang sama dia ada kawan-kawan, ashabun ini sahabat-sahabat, kawan-kawan yang menyeru mereka kepada petunjuk. Ini adalah tasbih kepada Nabi Muhammad dan juga sahabat-sahabat Nabi. Jadi Muslim yang berada di Mekah Al-Mukarramah itu, mereka ada dua pihak. Pertama, musyrikin Mekah yang memaksa mereka kembali kepada agama lama, murtad. Dan yang kedua, mereka ada sahabat-sahabat yang baik yang menyeru mereka kepada agama yang lama, agama Islam, agama baru, agama Islam. Dan mereka ini adalah yang membantu, yang menolong. Contohnya Abu Bakar As-Siddiq telah membebaskan Bilal bin Rabah, dan Rasulullah sendiri telah memberi motivasi kepada keluarga Yasir, sabran ahli Yasir. Nabi kata sabarlah ahli Yasir kerana balasan kamu adalah syurga. Maknanya kalau kamu mati kamu dapat syurga. Jadi kamu bersabarlah, dan mereka yang mati syahid pertama di kalangan wanita adalah isteri Ammar, isteri Yasir, Sumayyah. Jadi ada dua golongan. Jadi Allah Ta'ala juga dia buat perumpamaan. Kalladzi istahwatu syaitan, seperti seseorang yang telah disesatkan oleh syaitan. Syaitan itu adalah kafir, musyrikin. Lahu ashabun. Ashab itu adalah sahabat-sahabat Nabi dan juga Rasulullah SAW yang menyeru Muslim supaya tetap dengan agama Islam, iaitu menyeru kepada hidayah ataupun petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lahu itu muta'alliqun bi mahdhuf khabar muqaddam, ashab mubtada muakhar. Ashab adalah mubtada muakhar, diletak di akhirkan mubtada itu. Sepatutnya dia berada di depan. Sebagaimana yang saya type ni, ashabun kainuna lahu yad'un ilal huda. Jadi kamu nak ikut siapa? Sahabat-sahabat yang menyeru kamu kepada petunjuk jalan ke mana kamu nak pergi, ataupun syaitan yang meminta kamu mengikut kehendaknya di mana kamu berada dalam kehairanan, tidak tahu tempat ataupun punca matlamat hidup kamu. Jadi kamu pilih, seolahnya begitu tasbih. Ashabun kainuna ini adalah khabar mahdhuf, khabar mahdhuf. Lahu ini dia merujuk kepada kainu, kepada khabar itu. Beres. Hu maf'ulun bih. Yad'unahu ilal huda. Hu itu adalah maf'ulun bih. Yad'unahu, ada hu kat situ maf'ulun bih.
Yad'unahu maf'ulun bi. Ilal huda muta'alliqani bi yad'una. Yad'una ilal huda. Itu ayat lengkapnya. Yad'una ilal huda. Jadi maf'ulun ilal huda itu dia ta'alluq kepada fi'il yad'una. I'ti amru mabniyun ala hadfil ya wal fa'il mustatir anta. Jumpa pula ada mustatir. Jadi i'ti. I'ti ini adalah fi'il amar. Fi'il amar ni kalau kita i'rab dari sudut i'rab, dari sudut jenisnya dia mabni. Dia sama dengan fi'il madhi. Jadi i'ti ini adalah mabni. Mabni ala hadfil ya. Bila hadaf ya ni maknanya dia adalah fi'il mu'tal. Fi'il mu'tal akhir. Kata kerja yang ada huruf illah di hujungnya. Kita tengok ata ini dia adalah ada huruf illah di hujung. Ata. Nampak kan? Ata. Ata ini adalah fi'il yang ada huruf illah di hujung. Kita panggil alif maksurah. Beres. Ata fi'il madin, fi'il mudhari'nya adalah ya'ti. Ada lagi dia punya huruf illahnya. Ya'ti. Kemudian fi'il amar dia adalah i'ti. Macam tu. I'ti. Tapi dibuang dia punya huruf illah itu dibaca dengan ti. Oh, okey. Jadi ada huruf illah. Kemudian ada huruf illah. Kemudian bila buat fi'il apa tadi, fi'il amar, huruf illahnya kena buang. Dibuang huruf illahnya. Jadi bila buang jadi i'ti. Kenapa buang? Kerana ganti kepada baris mati. Contoh saya buat fi'il yang biasa. Zahaba. Yadhhabu fi'il mudhari'nya. Fi'il amar dia adalah idhhab. Ada baris mati kan? Ada baris mati. Kenapa kita letak baris mati? Kerana fi'il ini adalah fi'il yang sahih. Fi'il yang sihat. Tidak ada huruf illah. Apabila fi'il itu dia mu'tal, dia ada huruf illah di akhir dia, fi'il amar dia adalah dibuang huruf illah. Jadi kita i'rab apa? Mabniyun ala hadfi harfi illah. Kita i'rab dia fi'il amar ni. Kalau yang ini kita i'rab dia bagaimana? Mabniyun ala sukun. Mabniyun ala sukun, ada baris mati kan? Jadi yang ini dia buang ya. Jadi bila buang ya tu, saya letak ya lah kat sini, buang ya ni. Buang ya ini, maka kita i'rab dia mabniyun ala hadfi harfi illah. Harfi illah ni dia ada 3, dia ada alif, dia ada waw, dia ada ya. Ata ini asalnya adalah alif maksurah tetapi sebenarnya dia adalah ya. Kita boleh lihat pada fi'il mudhari' ya'ti. Maknanya sebenarnya huruf illah itu adalah ya. Jadi buang ya. Dibuang ni. Jadi itulah disebut oleh dalam kitab ini mabniyun ala apa tadi? Huda i'ti mabniyun ala hadfil ya. Ya itu huruf illah lah. Huruf illah itu adalah ya. Yang ada pada i'ti. Asalnya i'ti. Tetapi dibuang ya, diguna i'tina terus. Na itu adalah maf'ulun bih. Jelas InsyaAllah jelas Jadi i'ti ini jelas kat sini. Dia adalah fi'il amar. Dan hukum fi'il amar adalah mabni ala hadfil ya. Dibuang ya selepas ta itu huruf illah. Kerana asalnya adalah ata ya'ti i'ti. Tapi dibuang ya itu. Kemudian fa'ilnya adalah mustatir. Taqdiruhu anta. Anta yang ada pada perkataan fi'il amar i'ti. Qul seperti awal. Qul seperti awal iaitu fi'il amar sakin. Tak perlu kita i'rab lagi. In litauqid wan nasab. In ini adalah untuk fungsi maknanya adalah menguatkan. Dan dari segi fungsi i'rabnya adalah menasabkan. Menasabkan isim selepasnya, asalnya adalah mubtada, dan merofokkan khabar dan menjadi khabar kepada inna.
Dia ada isim inna, dia ada khabar inna. Huda isim inna mansub bil fathatil muqaddarati 'alal alif. Huda ada alif mansubah itu. Jadi disitulah tempat yang ditakdirkan ada baris atas. Kerana dia adalah isim ghairu sahih. Jadi isim pun sama juga, isim ada ghairu sahih, fi'il kita panggil fi'il mu'tal juga dia tidak sahih. Jadi huda ini dia ada fi'il, dia ada apa tadi, dia ada huruf illah, dia ada alif maksurah, jadi dia adalah ghairu sahih. Apabila dia ghairu sahih, baris atasnya tidak dapat dizahirkan. Jadi dia muqaddarah 'alal alif. Dimaksudkan alif itu pada yang nampak macam ya tu, dia tu bukan ya, sebenarnya dia ada alif maksurah. Jadi ada baris atas pada alif maksurah sebagaimana yang saya terangkan pada sebelum ini. Hada tu lebih kurang dengan huda. Allah mudhafun ilaih. Jadi hudallah ini adalah isim kepada inna. Isim kepada inna. Cuma Allah itu adalah mudhafun ilaih. Sesungguhnya petunjuk Allah. Ini penegasan lagi ya. Jadi para sahabat Nabi dan Nabi bagi tahu kepada musyrikin Mekah, kami tidak akan kembali kepada agama-agama kami. Jadi apa yang kamu lakukan ini sepertilah syaitan yang menyesatkan seseorang. Di mana syaitan itu menyesatkan seseorang itu menjadi dalam keadaan hairan, dalam keadaan sesat, dalam keadaan tidak tahu matlamat hidupnya. Dan pada masa yang sama seseorang itu dia ada sahabat-sahabatnya. Sahabat itu dia menyeru kepada petunjuk. Jadi apa penegasannya? Sesungguhnya petunjuk Allah itulah sebenarnya adalah jalan petunjuk. Yang syaitan ajak itu sebenarnya dia adalah bukan petunjuk. Bahkan dia membuat seseorang itu berada dalam kebingungan ataupun berada dalam kesesatan. Tidak tahu matlamat hidupnya. Nampak? Jadi penegasan. Sesungguhnya. Jadi bila tegakkan di sini, maknanya kami tidak akan kembali kepada agama kamu. Kami tidak akan ikut apa yang syaitan pujuk ataupun minta. Kami akan dengar sahabat-sahabat kami yang menyeru kami kepada petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya petunjuk Allah itulah adalah petunjuk jalan yang benar. Selain daripada itu bukan petunjuk. Okey. Jadi isim mansub bil fathatil muqaddarah 'alal alif, Allah mudhafun ilaih. Huwa ini dia panggil dhamiru faslin. Dhamiru faslin la mahalla lahu. Dhamir fasal ini dia ada selalu kita jumpa dalam huwallah pun ada kul huwallah. Biasanya apabila mubtada khabar itu dia makrifah. Jadi di tengah tu ada dhamir fasl, iaitu memisahkan antara dua tersebut. Jadi kat sini pun sama, saya cuba tayang. Inna hudallah, makrifah. Hudallah ini adalah makrifah. Yang kedua huda. Huda ini juga makrifah. Sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang benar, yang betul. Dhamirul fasli. Ada di sini dia letak dhamirul fasli. Huwa. Jadi dhamirul fasli ini adalah memisahkan antara mubtada dengan khabar apabila mubtada khabar itu adalah makrifah. Itu sebab pertama. Ada lagi sebab lain. Dhamirul fasli ini diletak kerana untuk menguatkan, untuk taukid. Jadi kita boleh buat. Pertama, fasli baina al-ma'rifatain al-mubtada wal khabar. Itu yang pertama. Yang kedua, taukid. Taukid. Jadi kalau kita nak terjemah yang ni, kita terjemah macam mana? Sesungguhnya petunjuk Allah ialah satu-satunya, tidak ada dah yang lainnya. Ialah sebenarnya adalah petunjuk. Itu ada makna apa? Makna taukid. Makna taukid di situ. Banyak dalam Quran, innani anallah. Sesungguhnya aku. Ana disebut. Ana itu adalah dhamir fasal juga. Akulah satu-satunya Allah. Tuhan engkau. La ilaha illa ana. Banyak lagi kalau kita
Qul huwa, katakanlah dia. Kalau ikutnya, katakanlah Allah ahadun. Katakanlah Allah itu esa, tapi kenapa dia letak dia? Maknanya katakanlah dia, iaitu satu-satunya dia, Allah yang esa. Tidak ada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi fungsinya juga adalah untuk taukid. Dan makna yang ketiga, fungsi yang ketiga adalah al-hasar. Al-hasar ini untuk menghadkan atau mengkhususkan. Kita boleh terjemahkan menghadkan ataupun mengkhususkan. Jadi kita boleh terjemahkan hanya senya, tidak lain tidak bukan al-hasar ini. Jadi kalau taukid itu sesungguhnya ataupun betul-betul okey. Nampak kenapa dhamir fasal itu ada? Jadi untuk dia dhamir fasal ini untuk memisahkan antara mubtada khabar yang ma'rifah. Yang kedua, dia adalah untuk menguatkan sesungguhnya petunjuk Allah betul-betul ataupun tidak lain tidak bukan al-hasar. Dia adalah petunjuk, tidak lain, tidak ada petunjuk selain daripadanya. Jadi itu lebih kurang dia letak dhamirul fasal. Jadi ada yang i'rab dia laisa lahu mahal min al-i'rab. Maksudnya dia tidak ada kedudukan i'rabnya. Kita tak perlu nak i'rab dia. Dia la mahalla lahu min al-i'rab. Dia tidak ada kedudukan i'rabnya. Dan ada juga yang dia i'rabnya sebagai mubtada. Mubtada pun ada. Mungkin dalam kitab ni dia akan sebut. Kita cuba tengok. Dhamirul fasal la mahalla lahu min al-i'rab atau munfasil ataupun dhamir munfasil. Dhamir biasa dia adalah mubtada yang kedua. Hudallah mubtada pertama, huwa mubtada yang kedua. Jadi kalau dhamir munfasil, huwa itu dia mubtada. Kalau dhamir faslin dia adalah la mahalla lahu min al-i'rab. Dia tidak ada kedudukan i'rabnya. Kalau mubtada hukumnya marfu'. Kalau dhamir faslin tak ada marfu', tak ada majzum, tak ada apa i'rabnya. Dia hanya dhamir sekadar untuk tiga fungsi tadi. Untuk taukid ataupun untuk al-hasar ataupun untuk faslun, memisahkan antara ma'rifatain mubtada wal khabar. Okey. Beres. Huda khabar inna. Huda ini khabar kepada inna ataupun dia adalah khabar kepada huwa. Seandainya kita i'rab huwa itu dhamir munfasil, dia adalah mubtada. Jadi huda itu adalah khabar kepada huwa tadi. Tapi kalau kita i'rab huwa itu adalah faslun, dhamiru faslin la mahalla lahu min al-i'rab. Jadi i'rab huda itu adalah khabar inna. Khabar inna. Isim inna hudallah, khabar inna adalah huda, al-huda. Beres InsyaAllah beres. Lebih sesuai apa Ustaz? Ya, fadal. Yang lebih sesuai kepada oleh inna tu lah, isim inna lah ya. Jadi inna ini kita cuba sebut Inna ini mana isimnya? Isimnya adalah hudallah. Ini isim inna. Itu isim inna. Kemudian huwa, kemudian huda, khabar inna. Khabar inna ini seandainya kita anggap huwa itu adalah dhamir, dia adalah dhamir faslin atau pada alif lam pun tak apa, dhamir faslin. Kemudian kalaulah kita i'rab yang kedua tadi, dia adalah khabar inna. Huda ini adalah isim inna. Kemudian huwa itu adalah mubtada. Huwa itu mubtada, dhamir fasl itu mubtada. Mana khabarnya? Huda itu adalah khabar. Dan jumlah huwal huda itu adalah isim khabar kepada inna. Jumlah dia itu. Nampak doktor? Jumlah dia. Jadi isim inna adalah huda kan? Mana pula khabar inna? Khabar inna adalah mubtada khabar ni. Huwal huda itu adalah
khabar kepada inna. Jadi khabar dia adalah khabar jumlah. Khabar jumlah. Jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah. Ya Ustaz. Nampak kan? Khabar jumlah ismiyah lah. Khabar jumlah ismiyah. Ini seandainya kita anggap dhamir itu adalah dhamir mufasil. Dhamir biasa. Okey, dhamir huwa itu kita anggap dia adalah dhamir biasa. Jadi kita i'rab dia inna hudallah isim inna, huwa dhamir faslin, huda adalah khabar inna. Ini i'rab yang pertama. Yang kedua, inna hudallah isim inna, huwa adalah mubtada, huda adalah khabar, jumlah huwal huda mubtada khabar itu fi mahalli rafa khabar inna. Macam tu. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala. Okey. Apa habis ayat ni? Nanti tak habis lagi. Lama dah 3-4 minggu dah kita duduk bahas ayat ni saja. Mufasil mubtada huda khabar. Okey, waw atifah umirna madhi mabniyun lil majhul sakin, dan na itu adalah naib fa'il. Umirna kalau ikutnya amarana Allah, tapi disebut umirna, dan kami diarahkan. Pertama tadi petunjuk Allah Ta'ala itulah petunjuk yang benar. Yang kedua, kami diarahkan apa? Diarahkan untuk serah diri ataupun berserah kepada Tuhan sekalian alam, ataupun kita diminta untuk masuk Islam. Kerana linus lima itu asalnya adalah linus lima lin aslama af'ala yuf'ilu. Jadi wazan dia aslama. Antara makna aslama ini adalah ada masuk, dukhul. Jadi kalau aslama itu maknanya dakhalal Islam. Dan kami diarahkan masuk Islam. Masuk Islam itu maknanya selamatkan diri ataupun berserah diri kepada Tuhan sekalian alam. Okey, kita lihat sikit lagi huwa huda umirna madhi mabniyun lil majhul. Sakin itu maknanya ra itu huruf yang ketiga itu baris mati. Jadi kita sebut mabniyun lil majhul sakin. Baris mati dia. Na naib fa'il, la li ta'lil maf'ul mahdhuf. Ini pun adalah satu yang agak detail. Pertama, lam itu li ta'lil. Ta'lil itu maknanya sebab. Dan kami diarahkan bagi ataupun apa sebabnya linus untuk berserah. Okey, pertama li ta'lil maf'ul. Maknanya adalah umirna an nuslima ataupun umirna litaslim. Umirna litaslim. Maf'ul mahzuf. Maf'ul mahzuf. Okey. Umirna linuslima. Pertama, lam itu li ta'lil. Li ta'lil itu maknanya sebab. Kami diarahkan dengan sebabnya adalah untuk ditaslim. Umirna tasliman li rabbil alamin. Taslim itu maf'ul bih mahzuf. Kita boleh takdirkan umirna ditaslim dengan anggapan taslim itu adalah dia punya maf'ulnya. Kami diminta bagi untuk sebab kenapa untuk serah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini okey, sekejap. Apa tadi? Maf'ul mahdhuf. Pertama li ta'lil maf'ul mahdhuf. Li ta'lil al-maf'ul al-mahdhuf.
Okey. Pertama, jadi kita takdirkan umirna itu adalah umirna li taslim li rabbil alamin. Sekejap saya nak balas WhatsApp. Anak saya dia periksa, ini dia dah habis dah periksa tu. Jadi sepatutnya saya pergi ambil dia, kalau ikutnya 10.30. Sekejap saya WhatsApp dia suruh tunggu sekejap. Okey, yang kedua tadi, yang kedua zaidah fi maf'ul. Yang kedua dia adalah zaidah saja. Lam itu lam zaidah. Lam ditambah-tambah, tapi tambah pun sebenarnya dia ada makna taukid, dia menguatkan. Jadi kalau zaidah, kita buang saja lam itu, umirna an nuslima. Kalau zaidah tambahan, maknanya kita boleh buang dia. Umirna an nuslima. Kat mana ada an tu? Kerana lam ta'lil ni dia ada an, li an nuslima. Jadi kita buang lam, kita adakan balik, wujudkan balik an nuslima. Itu yang kedua. Ini pun perbahasan yang agak mendalam. Jadi kalau ada yang nampak tu, insya-Allah. Kalau tak nampak lagi, insya-Allah akan datang lagi jelas. Kita anggap saja kita lalu sepitah lalu. Sebab kalau kita nak tinggal pun tidak ada adab kita dengan pengarang kitab ni, dia tulis, jadi kita kena baca dan kita huraikan sekadar yang kita dapat. Kemudian yang ketiga, makna al-ba. Makna al-ba itu lam itu tukar kepada ba. Huruf ba. Makna al-ba. Jadi kita sebut umirna bi'an. Bi kita letak bi'an nuslima. Selesai. Jadi kalau li ta'lil maf'ul mahdhuf, umirna li taslim li rabbil alamin. Kalau zaidah kita buang lam. Li nuslim, umirna li nuslima itu kita letak an terus. An nuslima. Dan kalau makna al-ba, umirna bi'an. Lam itu kita ganti dengan ba. Jadi maknanya ba, umirna bi'an nuslima. Ada lagi ke? Au ai umirna bi'an nuslima. Okey, dah sebut kat situ. Au umirna bi'an nuslima. Okey, dah selesai ketiga-tiga itu, dan saya pun sudah bagi contoh tadi. Umirna, kami diminta pertama lit taslim, untuk menyerah. Kami diminta untuk menyerah. Yang kedua zaidah, lam itu tidak ada makna. Jadi kami diminta supaya menyerah. Yang ketiga makna ba, umirna dengan penyerahan ataupun dengan menyerah. Diletak dengan huruf jar bi itu. Jadi lam itu ada 3 makna. Okey, beres. Nuslima mudhari' masuk bi'an. Bila ada an, antara fungsinya dia adalah huruf nasab, mudmar. Bi'an mudmar. Ya, bi'an nuslima ada an. Bi'an mudmar ba'da lam wal fa'il nahnu. Mudmar itu maknanya dhamir yang saya bagi tahu tadi, yang tidak nampak tadi. Jadi bila kita jumpa li nuslima, sebenarnya dia adalah li'an, ada an, nuslima. Dan ada an. Jadi mana a-nya? A-nya adalah di mudmar, di tak nampakkan, ditenggelamkan. Tidak ditulis, tidak disebut. Itu di mana mudmar. Nuslima ini kenapa dibaca dengan baris atas? Kerana dengan an ni. An yang tak nampak itu. Sebab itulah dibaca dengan baris atas. Kalau dibaca dengan nuslimu. Itu maksudnya nuslima dibaca dengan masuk. Kenapa dibaca dengan masuk? Kerana dia adalah apa tadi? Kerana ada an mudmarah ba'da lam, li'an nuslima. Dan an itu telah tak nampak. Wal masdar muawwal an nuslima fi mahalli jar bil lam muta'alliqun bi umirna. Yang ini senang saja. Bila ada an nuslima, jadi dia ada masdar muawwal, jadi li taslim. Li taslim. Li
taslimi. Yang atas ni umirna bil ikhlasi. Saya diminta ikhlas untuk berserah kepada Tuhan yang sekalian alam. Jadi yang atas ni saya tambah ikhlas. Kemudian kerana taslim ni dia masdar muawwal, dia adalah jar wa majrur. Li taslimi ini adalah jar wa majrur muta'alliqun bi umirna. An masdar muawwal taslim itu dia adalah majrur kerana sebelumnya ada li, dan jar wa majrur ini ta'alluq dia dengan umirna. Umirna li nuslima maknanya umirna li taslimi. Okey. Fi mahalli jar bil lam muta'alliqun bi umirna au fi mahalli nasab maf'ulun bi. Juga dia boleh jadi maf'ulun bi. Oh ya. Ya. Udah balik Boleh je kalau nak letak pun jadi umirna ini maf'ul mahdhuf ini juga boleh boleh yang ni. Tak apa kalau nak letak bi ikhlas pun tak apa. Umirna bil ikhlasi li taslimi. Okey. Umirna li an nuslima li taslimi, dan dia juga boleh juga di i'rab fi mahalli nasab maf'ulun bih. Dia juga boleh di umirna taslima. Maknanya kita jadikan dia maf'ulun bih. Umirna taslima, macam tu. Ataupun fi mahalli nasab maf'ulun bih. Li rabbi muta'alliqun bi nuslima. Li rabbi ini jar wa majrur, di mana dia ta'alluq dengan nuslima. Kami menyerah li bagi rabbi Tuhan, al-alamin mudhafun ilaih majrur bi al-ya'i. Majrur bi ya'i. Okey, habis ayat 71. Kalau bekerja ni kira berpeluh lah ni tapi tak ada arah lah bercakap tidaklah berpeluh kira bekerja berat I'rabnya agak berat ada banyak yang kita jumpa tadi, istilah-istilah yang baru, dan juga berbagai bentuk i'rab itu menyebabkan kita pun pening mungkin tidak terpijak kat mana yang kita patut pijak jadi agak mencabar ayat 71 ini, tetapi kita telah berjaya untuk menamatkannya. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah SWT. Semoga apa yang kita dengar dan juga apa yang kita pelajari ini ditulis oleh Allah, pahalanya dapat kepada kita insya-Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga diberi kepahaman kepada kita sedikit demi sedikit dan sehingga kita dapat memahami kalam Allah Al-Quranul Karim dengan baik insya-Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak dapat untuk dibuka soalan kalau ada soalan boleh tanya dalam grup kita sebab saya nak pergi ambil anak sekejap lagi. Jadi terima kasih semua barakallahu fikum. Terima kasih Ustaz. Barakallah. Subhanallah wa Jazakallahu khairan. Barakallah. Syukur Ustaz. Terima kasih Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim wal 'asr. Barakallahu fikum. Alladzina amanu wa 'amilus Terima kasih Ustaz. Sama-sama ila liqa insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.